wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Kita hari itu berhenti setakat mana saya tak ingat, tak pasti muka surat. Sebab ini tak ada muka surat kan. Sebenarnya saya pun bercadang nak untuk edisi lain lah, gitu, yang ada muka surat dan ada sedikit lagi tambahan, tapi tak sempat hari itu. Bagaimanapun setakat ini pun kita sudah boleh guna dah, insyaAllah nota ni. Cuma hari itu berhenti setakat mana saya tak pasti ya. Nota yang keberapa dia? Nota 9 ke apa? 8. Muka surat 3 ya, muka surat 3. Nota tu ada nota nombor 9 ya. InsyaAllah. Untuk mengambil barakah, kita baca sekali lagi hadisnya, sebab hadis ini belum selesai lagi kita bincang, yaitu bab erti beriman kepada Allah sahaja. Hadis yang ke-15. Wa an Ibn Abbas qala inna wafda Abdul Qais lamma atawu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man al-qawm aw man al-wafd قالوا ربيعة قال مرحبا بالقوم أو بالوفد غير خزايا ولا ندامة قالوا يا رسول الله إنا لا نستطيع أن نأتيك إلا في الشهر الحرام وبيننا وبينك هذا الحي من كفار مضر فمرنا بأمر فصل نخبر به من وراءنا وندخل به الجنة وسألوه عن الأشربة فأمرهم ب4 ونهاهم عن 4. أمرهم بالإيمان بالله وحده. قال أتدرون ما الإيمان بالله وحده؟ قالوا الله ورسوله أعلم. قال شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصيام رمضان وأن تعطوا من المغنم الخمس. ونهاهم عن 4 عن الحنتم والدباء والنقير والمزفت وقال احفظوهن وأخبروا بهن من وراءكم. متفق عليه.